Jelasnya, dengan mengekalkan sekolah tersebut, ia merupakan salah satu cara mengeratkan perpaduan yang terjalin sejak dahulu. Minat untuk membelajar bahasa Mandarin pada hari ini sudah menjadi satu yang mungkin bukan saja dilihat penting oleh orang-orang Cina, tetapi juga oleh orang-orang Melayu dan India dan sebagainya. Kerajaan Barisan Nasional telah pun menyatakan bahawa selagi Kerajaan Barisan Nasional berkuasa di negara kita, sekolah-sekolah jenis kebangsaan Cina dan Tamil ini terus kekal sampai bila-bila. Mahyudin yang juga Menteri Pelajaran turut menjelaskan bahawa sekolah kebangsaan bukan hanya untuk kaum Melayu, malah untuk semua kaum. Jelasnya, ia juga sebahagian daripada tanggungjawab dipikul masyarakat untuk mendidik golongan pelajar. Mahyudin turut menyeru golongan pelajar untuk mempelajari bahasa kaum lain, terutamanya bahasa Mandarin, kerana ia digunakan secara meluas tanpa mengabaikan bahasa kebangsaan. Tambah Mahyudin, kerajaan juga mewujudkan pelan pembangunan pendidikan bagi memastikan sistem pendidikan mencapai tahap tertinggi sehingga tahun 2025.